kana fa innahu yara. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi fi dunyan. Fa'ala al-'aqil an yukthira min dhikriha mustahdiran lima hawat 'alayhi min 'aqaidil iman. Maka di atas orang yang berakal hendaklah memperbanyakkan mengingat menyebut syahadu an la ilaha illallah ataupun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hal keadaannya menghadirkan bagi barang yang terkandung padanya di atasnya daripada akidah iman. Hatta tamtazija ma'a ma'naha sehingga jadi berserta berjelira sedaging sehingga jadi sebati bilahmihi dengan daging dan darahnya. Fa innahu yara laha min al-asrar, maka sesungguhnya dia akan lihat bagi kalimah tayyibah tersebut min al-asrar daripada rahsia-rahsia wal ajaibi dan keajaiban-keajaiban insya-Allah taala in dengan izin Allah taala ma la yadkhulu yara ma la yadkhulu, barang yang tidak termasuk di bawah di bawah sekatan dan di bawah had, yang tidak termasuk dalam had pemikiran dan juga sekatan, yang tidak terhingga tahta hasrin, tidak mampu dihinggakan. Qauluhu wabillahi taufiq, wabillahi taufiq fa innahu yara laha, qauluhu fa innahu yara laha ila akhirih. Qauluhu tu illatun liqaulihi, illah bagi katanya, kata musannif fa'alal aqil, hendaklah di atas orang berakal memperbanyakkan. Kenapa nak perbanyak? Illahnya apa? Kerana dia akan mendapati keajaiban dan rahsia. Jadi dia akan nampak keajaiban dan rahsia itu illah sebab kepada perlu memperbanyakkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Illatun liqaulihi fa'alal aqili an yukthira min dhikriha ila akhirih. Wa qauluhu minal asrar, daripada rahsia-rahsia, ay minal ma'arifi, daripada ma'rifat-ma'rifat, wal awsafil hamidah, dan sifat-sifat yang mulia, allati yuhallillahu biha, yang Allah Ta'ala menghiasi dengannya, dengan ma'rifah dan dengan awsaf ni, batinahu, akan batin seseorang. Kazuhdi, seperti zuhud, wa tawakkuli, dan tawakkal, wal haya'i, dan sifat haya'. Ha, itu yang yang amal soleh ni meningkatkan iman. Sebab apa? Sebab amal-amal soleh ni dia ada rahsia. Hatta kalimah syahadah itu, sebagaimana yang kita sedang bincangkan, memperbanyakkan sebut itu, Tuhan bukakan pintu makrifat. Itu satu, pintu makrifat. Benda-benda yang sebelum ni kita kurang faham jadi faham. Benda yang sebelum ni kita faham dengan ilmul yakin, naik kepada ainul yakin dan hakul yakin. Semuanya kerana berkat amalan tu lah. Berkat la ilaha illallah ataupun amal soleh ni buat, Allah Ta'ala buka pintu makrifat. Apa-apa perkara akidah yang sebelum ni kita terima dengar, tak jelira ataupun payah nak terima, bila dengan amal soleh jadi senang, mudah. Oh, nampak, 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 Allah Ta'ala buka. Itu kadang perkara yang makrifat ni nak ungkap dengan dengan perkataan untuk mampu ungkap. Dan juga Allah Ta'ala hiasi dengan awsaf al-hamidah, sifat-sifat yang yang terpuji. Jadi zuhud tentang dunia, jadi tawakal tentang rezeki, jadi malu buat perkara-perkara yang mencarikan kehormatan ataupun maksiat. Jadi benda itu yang yang asrar tu, bukan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah nak banyak duit. Tu tak payah beli la ilaha illallah. Pergi kerja lah, cari lubang lah, cari pot lah. Nampak tak? Tu tak penting tu. Tu bukan asrar. Zikir-zikir beli duit. Zikir-zikir duduk makan tajri, orang tak payah, orang mata duit semua. Tu dah ya, tu tambah tu. Dia tidak berkekalan. Ha, ada pun ma'ar,
Makrifat, oh, ni benda yang anugerah yang berkekalan. Yang berkekalan dan boleh memberi manfaat al-abadiyah. Wal-ajaibi, dan keajaiban. Al-karamati, keajaiban tu ikramah. Karamah, karamah. Kemuliaan. Karamah allati yukrimuhu Allahu, yang memuliakan seseorang itu oleh Allah. Keramat-keramat, kemuliaan-kemuliaan yang Allah Ta'ala muliakan seseorang dengannya, dengan karamah tadi. Ada juga. Kawad'il barakah fi malihi, seperti Allah Ta'ala meletakkan barakat pada hartanya. Harta jadi berkat. Hatta yakthural qalilu, sehingga jadi banyak oleh yang sedikit. Sikit tu jadi banyak. Wayakfi al-kathir, wayakfi al-kathira, dan mencukupkan yang banyak. Hak sedikit tu cukup yang banyak. Wayakfi ay al-qalilul kathira, wayakfi ay al-qalilul kathira, yang sedikit tu mencukupkan yang banyak. Tak, sikit je. Gaji tu kan kebong je contoh. Ataupun orang tak ada bergaji pun, tapi cukup. Cukup. Hak boleh makan tu bukan serumah, 2-3 rumah boleh makan dengan rezeki dia. Dengan rezeki dia. Orang gaji besar-besar, 40-50, tak. Great gaji lah. Hak jusan dan jusannya turuh. Tu tapi makan seorang je. Makan seorang je tak habis pula. Tak ada berkat. Ni banyak, menjadi banyak oleh yang sedikit, dan mencukup yang sedikit akan banyak. Kataisiri darahima, seperti mempermudahkan dapat duit dirham. Au dananira, atau lebih lagi duit dinar, duit emas. Dirham duit perak, dinar duit emas. Au kilaihima, atau kedua-duanya. Tu habuan dunia lah, Tuhan bagi juga karamah. Au ghairi dhalika, atau selain daripada demikian itu. Mimma tad'u ilaihil hajah, kepada, daripada barang yang berhajat, pada barang yang menuntutkannya oleh hajat. Benda yang dia perlu dapat. Nampaklah. Tapi lakin la yang bagi, tapi tidak sayugia. Kama qalahul musannifu, sebab mana kata musannif. Lishaksi, bagi seseorang. An yaksida dhalika, bahawa dia kosakkan demikian itu. Bishai'in min ta'atihi, dengan sesuatu daripada perbuatannya. Tapi tak sayugia lah jadikan itu kosak amalan dia. Berapa zikir 10,000 kali ni? Zikir 10 kali nak sebab nak tarik duit. Tak, nak tarik duit. Berapa zikir 10,000 kali ni? Sebab nak jadi kaya. Jadi tak sayugia lah mengkosakkan niat itu atas amalan. Dikira syirik khafi kau. Wa illa dakhala alaihi syirkul khafi, kalau tidak masuk di atas syirik yang tersembunyi. Masuk syirik yang tersembunyi. Lubang syirik ni cara masuk ni banyak sangatlah. Maka fayajibu alal murid, maka wajib di atas seseorang yang mencari Allah Taala, menghendaki Allah. Al murid, orang yang murid, saliklah ni. An yusaffi batinahu, bahawa dia membersihkan batinnya. Min dhalika, daripada demikian itu. Antara tak sedarnya, zikir nak keramat. Itu syirik kafir ya. Apa zikir? Nak karamah. Kenapa zikir nak jadi wali? Itu tanpa sedar tu. Seyugia nak dibersihkan batinnya. Hina dhakara kalimat tauhid, apabila dia menyebut kalimat tauhid tu lah. Fala yaqsidu bi dhikrihi, maka tidak dia kosakkan dengan zikirnya itu. Illa ridha maulah, kecuali ridha Tuhan dia. Wa kashfa al-hijabi, dan mencari, mengangkat hijab. An aini qalbih, daripada mata hatinya. Angkat hijab daripada mata hati. Angkat hijab daripada mata hati, supaya, bukan supaya jadi kasyah. Kasyah boleh tentu orang ni, oh ni buat dosa dia. Orang ni ada duit 100 riyal dalam poket. Bukan tengok orang. Kasyah pada mata hati, supaya jadi nampak akhirat dekat.
Sebab dunia ni tebal sangat, tak nampak akhirat. Jadi kasyah mata hati, terangkat hijab, hijab mata hati supaya nampak akhirat tu dekat kepada dia. Bukan nak tengok air orang. Biar. Qawluhu insya'allahu ta'ala, dengan jika dikendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa syara bidhalika, mengisyaratkan demikian itu, dengan demikian itu musannif, ila anna husula ma dhukira, bahawa terhasil barang yang disebut itu, innama huwa bi iradatihi ta'ala, ialah dengan iradat Tuhan. Jadi dapat jadi karamah, diberi karamah, diberi asrar tu sebab apa? Dengan iradat Tuhan Melaka lah. Ya dak Tuhan. Entah. Masa entah lah. Entah makan tajri. Entah ada pergi usaha nak makan. Entah masa lahir, ada entah pergi usaha nak pergi makan. Tak masa lahir ni lah. Kita mohon Allah. Itulah. Apa entah anggap tu saja tajri. Masa kecil, seorang tu masa kecil, ada sesiapa yang berkehendak, dia kehendak ke? Siapa hendak? Tuhan beri kepada dia tanpa kehendak dia. Tajrik itu. Apa ingat tajrik itu duit? Ingat tajrik itu duit. Mensepitkan istilah tajrik kepada minta duit. Dari mana we minta duit boleh duit? Itu. Lepas tu boleh diri? Dia mencahaya je tapi bila tu lah. Itu terhijak lagi tu. Terhijak dengan benda karamah. Terhijak dengan benda karamah. Kita dulu tengok tujuan nak dapat benda gitu. Apa tengok? Bakal terjerit berlaku semua pada kita. Tapi kita tidak menyedari. Kecil budak terjerit. Apa dia penuh nak makan? Mak ia suap. Hidup tu pun mak ia beri juga. No, tak ada apa-apa. Bahkan terjerit daripada pakaian tu. Oh, Allah Ta'ala tutupkan dia dengan pakaian. Sawwarani fi nutfah wa badali bil an'am ni'mah min kulli sifah majital la uryan. Daripada Allah Ta'ala, sawwarani fi nutfah, dia merupakan dalam masa dalam perut. Kamu tidak datang kecuali dekat dalam petanjang. Lepas tu Allah Ta'ala memberi nikmat daripada siap perkara. Okay. Jadi fayajibu 'alal murid an yusaffi, kena tasfiahkan batin dia. Patu cari guru musik, cari molek. Cari tok guru hak apa nak musik, dia bawa ke arah keramah. Bawa ke arah benda pelik. Padahal benda pelik itu hijab dia daripada Tuhan. Maknanya guru tu tak sampai tahap nak irsyad orang. Nampak tak? Dia selawat lah banyak. Nak cari-cari guru mursyid ni selawat banyak. Bukan benda senang-senang je untuk dapat. Tak? Okey. Maka tidak dia kosakkan demikian. InsyaAllah. Supaya dia isyaratkan bahawa hasil demikian itu dengan iradah Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan kehendak Allah Ta'ala. Sebab kerana benda-benda yang pelik ni, nikmat ni, dia akan jadi orang yang mun'am alaih, orang yang dapat nikmat tu lupa. Aku yang hebat ni sebab aku beramal dengan ni. Dia lupa padahal terjadi benda itunya dengan kehendak Allah Ta'ala juga. Dengan kehendak Tuhan. Tapi bila dah dapat benda gitu, orang sanjung orang ni lupa lah. Ingat hak dia, hak keramat tu dia sendiri, usaha dia. Padahal itu dengan iradah Allah Ta'ala. Fahuwal mu'ti al-mani', dia yang memberi, dia yang menghalang. Faqad yujadu iktharu dhikri, boleh jadi ada banyak zikir tu, banyak zikir tu ada pada seseorang. Wa yatakhallaf anhu thalik, tapi tidak terjadi. Yatakhallaf ni tidak jadi demikian itu.
Boleh jadi orang tu banyak zikir tapi tak tak berlaku karamat pun. Tak, tak berlaku karamat. Tak ada benda. Iktharu zikr mawjud lakin yatakhallaf, tapi menyalahi akan demikian itu tiba-tiba tak ada ajaib, tak ada asrar. Pada zahirnya dah. Wahina idzin, maka ketika itu fal matlubu minal abdi, yang dituntut daripada hamba, innama huwal qiyamu bil ibadah, iaitu mendirikan ibadah. Bukan nak tunggu dapat bila, tapi buat je ibadah. Wa yusallimul umur lahu ta'ala, dan diserahkan urusan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Serah ke Tuhan lah, betul. Batu tawakal yang yang penuh batu itu, itu menunaikan hak kehambaan, sebab dia tidak perlu apa-apa, dia mengharapkan redha Tuhan dia saja. Muttakilan, bertawakal, berserah. Muttakilan ala kismatihi, atas pembahagian Tuhan. Fi arzakil arwah, pada rezeki roh. Dia panggil rezeki roh. Rezeki zahir ni duit, makan, kenyang, pakaian, tempat tinggal. Rezeki roh ni hak benda ma'rifat, benda karamah, itu rezeki roh. Dah buat apa buat zikir banyak-banyak, tak ada buka ma'rifat lagi. Buat apa zikir banyak-banyak tak berlaku karamah lagi, tak ada. Kita nak pertikai atas Tuhan Melaka, itu rezeki arwah, rezeki roh. Tak dapat, ada masalah. Tapi yang jadi masalah bila nak dapat, tak jadi lah ni zikir aku nak pakai ni, nak tinggal, masuk tak dekat lain pula. Atau jumpa tukar tok guru lain pula. Sebab tok guru ni tak boleh sampai ni. Baca biasa je pun, baca wirid-wirid biasa, mak surah, tak baca ratik-ratik biasa je, tak sampai, nak cari pelik-pelik. Cari pelik-pelik. Jadi ia telah buruk adab, buruk adab. Payah benda gini. Tak, perjalanan apa ni, tasawuf ni benda yang banyak, banyak jalan-jalan untuk jadi lari. Kalau orang yang tidak diberi taufik oleh Allah, jadi kena serah pada pembahagian Tuhan, pada rezeki arwah. Kama yattakilu alaihi fi arzaki ashbah, sebagaimana dia menyerahkan pada rezeki ashbah. Ashbah ni badan. Al-ashbah ay al-abdan, rezeki badan kita, makanan, minum. Okay. Qawluhu ma la yadkhulu tahta hasrin. Ni kadang-kadang apa nama ni tu, pada zahir nampak serah ke Tuhan, rezeki tak kisah, ada makan makan, tak ada makan makan. Tapi hok dalam hati tu nak sokmo, nak ke karamah, nak ke ni, nak tu. Mana dia kata dia tawakal, dalam hati tak tawakal. Ni yang zahirnya zahiruhu fil barrah Allah Allah, wa fil juwa ya'lam Allah. Fil barra Allah Allah, wa fil juwa ya'lam Allah. Dua nampak Allah Allah Allah, dalam tu Tuhan je lah tahu. Dah. Ma la yadkhulu tahta hasrin, barang yang tidak masuk dalam jangkauan, dengan jangkauan tak dihadkan oleh sesuatu, tak boleh nak had. Ai tahta adadin mahsur, di bawah bilangan yang terhad tertentu. Wa hadha kinayatun 'anil mubalaghah fil kathrah lah. Ini kinayah daripada bersangatan pada banyak. Maknanya benda yang apa ni, arzak al arwah ataupun asra dan ajaib ni yang Tuhan nak bagi tu banyak sangat. Banyak sangat. Masing-masing berbeza. Atas satu darjah ada lebih tinggi, ada lagi tinggi, ada lagi tinggi. Habislah kalau musanih, saya nak tutup dah. Wabillahi taufiqu la rabba ghairu wa la ma'buda siwahu. Dengan Allah lah sahaja taufik bagi melakukan amal, dan tiada Tuhan selain daripadanya, yang dan tiada disembah selainnya. Qauluhu wabillahi taufiq ay la bighairihi, dengan Allah sahaja taufik, tidak dengan yang lain. Taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidul hasra, mendahulukan apa yang sepatutnya diakhirkan memberi faedah hasrun, yakni hanya sahaja dengan Allah itu taufik, la bi ghairihi, tidak dengan yang lain. Fa taqdimul jari wal majruri li ifadatil hasri, mendahulukan jar majrur tu yang asalnya duduk pada tempat
khabar kan, dia muta'alak dengan khabar, tapi dia marikan ke depan, jadi khabar muqaddam, taufiq, mutada' muakhar. Memberi faedah hasrin, maknanya hanya. Wat taufiq, apa maksud taufiq? At-taufiqu lughatan at-ta'lifu baina syai'aini. Ta'lif, alafan ni makna mesra. Mesra jadi dekat dan jeliga antara dua perkara ataupun lebih. Taufiq. Jadi alifah, alifah daripada ulfah. Ulfah ni makna rasa jinak, tertarik antara dua perkara dan ataupun dan lebih. Itu pada bahasa. Wa syar'an, dan pada syarak, khalqu ta'ati fil 'abdi, mencipta ta'at pada hamba. Jadi dengan Allah saja, taufik mana Allah sahaja yang menciptakan ta'at bagi hamba. Khalqu ta'ah fil 'abdi. Kadza 'arrafahu Imamul Haramain. Itulah yang ditakrifkan oleh Imam Haramain. Wa huwa aula min ta'rif al-Asy'ari. Ta'rif Haramain lagi aula daripada ta'rif Imam Abu Hasan Asy'ari. Ditakrifkan taufik dengan apa? Khalqu qudrati ta'ati fil 'abdi. Mencipta kemampuan ta'at pada hamba. Cipta kudrat untuk buat ta'at bagi hamba. Tadi cipta ta'at tu, ni cipta kudrat untuk buat ta'at pada hamba. Khaimah Haramain ini lagi aula pada Imam Abu Hasan Asy'ari. Sebab apa? Li'anna khalqal kudrati ala ta'ati mawjudun fil kafir. Kerana mencipta kudrat untuk buat ta'at itu ada pada orang kafir. Allah Ta'ala cipta tak pada orang kafir kekuatan untuk buat ta'at? Cipta tak? Cipta tak? Ke tak cipta? Cipta. Allah Ta'ala pada orang kafir, Tuhan cipta kekuatan dia untuk buat ta'at. Kekuatan untuk buat ta'at tu, hak ni dalam teori ni panggil kasbun iktisad ni. Kasbun iktisad ni. Jadi orang kafir buat dah ta'at? Tak buat lah. Dia ada kekuatan buat ta'at, tapi dia memilih untuk tidak membuat ta'at, maka dia buat maksiat. Nampak tak? Jadi Tuhan buat dah kekuatan buat ta'at? Tuhan buat. Jadi orang kafir boleh taufik tak? Tak boleh taufik. Jadi takrifkan taufik dengan mencipta kekuatan buat ta'at tu kurang tepat lah atas takrif Imam Abu Hasan Asy'ari. Baik mentari kekuatan untuk melakukan ta'at. Orang kafir ada kekuatan untuk melakukan ta'at tak? Ada. Dia ada kekuatan nak buat ta'at dan nak buat jahat, tapi dia pilih buat jahat. Padang dah situ sebenarnya. Jadi untuk soalan ikhtiar, saya jawab situ. Kalau dia jawab pula, tapi kuat-ta'at tu Tuhan buat juga, jadi tak sudah hang. Jadi dulu balik lah. Jadi orang kafir tak buat ta'at, tak ada ta'at. Oh, kebajikan. Kebajikan dia tu, kebajikan boleh pahala tak boleh pahala tu. Pahala tak ada lah. Dari segi pahala tak ada lah. Tapi Tuhan balas kot habuang dunia ni lah. Senang hidup, senang urusan hidup dia. Bahak tu Allah Ta'ala balas kot tu lah. Tapi pahala tak ada lah. Ma'a annahu ghairu muwaffaqin walha orang kafir tak ada taufik, tidak diberi taufik. Sebab itu takrif khalqu qudrah ni kurang tepat. Hak moleknya khalqu ta'ah, mencipta ketaatan. Tuhan buat ta'ah tu. Jadi Tuhan beri taufik kepada hamba, makna Tuhan cipta ketaatan pada hamba dengan sebab ikhtiar hamba. Dengan sebab ikhtiar hamba. Tu nak beza dengan Jabariyah. Tak, Jabariyah tolak ikhtiar. Okey, habis. Wadafa'a dhalika, dan menolak. Demikian itu. Wadafa'a. Wa ma'annahu muwaffaqin
Wadufi'a dhalika. Wadufi'a. Dan ditolak demikian itu. Makna dia kata ta'rih imam Syari itu kurang aula kan? Kurang aula. Wadufi'a dhalika. Dan ditolak demikian itu, iaitu bahawa ta'rih imam Abu Hasan Syari itu tidak aula daripada ta'rih imam Haramain. Bi'annahu laisal muradu bil kudrah, kudrati, bukan maksud dengan kudrat itu khalku kudrati itu, bukan maksud imam Abu Hasan Asy'ari kudrat itu salamatal alati, bukan maksudnya selamat alat. Alat mana? Anggota. Bukan selamat alat, paca indera dan anggota. Bukan makna Allah Ta'ala cipta kudrat ta'at tu, Tuhan cipta kemampuan alat, kemampuan nak buat ta'at tu mampu, cukup tangan, cukup anggota, cukup semua ada kudrat. Hatta yaridu ma dhukira, sehingga boleh diirakkan barang yang disebut tersebut. Mana orang kafir ada kudrat juga. Ma dhukira ai min annal kafira lahu kudratun ala ta'ah, kudratut ta'ah. Hatta yarida ma dhukira, apa itu ma dhukira ai annal kafira lahu kudratut ta'ah. Allah, orang kafir ada kudrat buat ta'at. Bukan itu. Balil, dah apa, apa maksud kudrat ta'at di sisi Abu Hasan Syari? Balil muradu biha, bahkan yang dikehendaki dengannya, al-aradu muqarinu lit-ta'ah. Arak, arak yang mengiringi bagi ta'at. Ta'at sini kena pada perbuatan, perbuatan ta'at. Arak yang mengiringi perbuatan ta'at. Apa arak ni? Arak ni ikhtiar. Ni ikhtiar ni. Arak ni ikhtiar. Atas salah satu tafsiran bagi al-kasbu, arak ini al-ikhtiar wal-kasbu. Okay. Wadhalika, dan itu ghairu mawjudin fil kafir, itu memang tak ada pada orang kafir. Li'adami wujudi ta'ati minhu, kerana tak ada ta'at pada dia. Jadi orang kafir ada dok yang kita kata kudrat, kudrat buat ta'at tu, kudrat di sisi Maha Buasa Syari dok. Maksud tu ialah kudrat tu arak yang mengiringi perbuatan ta'at. Kerana bila ada perbuatan ta'at yang berlaku, katalah perbuatan ta'at tu benda, katakanlah beriman kepada Tuhan. Beriman tu ta'at tu, iman billah tu ta'at. Orang kafir tak beriman, maka macam mana nak ada iradat dia untuk beriman tu? Sebab tak ada berimannya, tak ada, maka tak ada iradatnya untuk beriman tu. Jadi kehendak ataupun arak muqarin, arak yang mengiringi ta'at tu tak ada. Sebab apa tak ada? Sebab iman tak ada. Jadi iradat yang dia memilih, yang Tuhan ciptakan tu tak ada. Maka itu digelar tidak diberi taufik. Okay. Jadi di situ tafsiran ataupun ta'rif Imam Abu Hasan Syari pun betul lah. Sebab dia tidak mengkehendaki dengan kudrat tu salamatul alah, bukan makna kemampuan. Kemampuan tu memang mampu, tapi iradat tu tak ada, kasbu ikhtiar tu tak ada. Wa bihadha kullihi. Tak betul. Wahada kulihi. Ha? Kaf langha. Wabihada kulihi, dengan ini kesemuanya. Ta'lam, kamu tahu. Annahu la hajata li ziyadati ba'dihim, bahawa tidak berhajat bagi penambahan sebahagian daripada mereka ulama'. Watashilu sabilil khairi ilaih, memudahkan jalan kebajikan kepadanya, pada hamba. Tak perlulah ni, tak perlu tashih, tak perlu tashih sabil khair, tak perlu tambah pada ta'rif khalku ta'ati kudratil ta'ati wa tashilu sabil, tak perlu tambah dah. Tak berhajat kepada penambahan sebahagian ulama pada ta'rif itu, tashilu sabil khair, memudahkan jalan kebajikan padanya. Li ikhrajil kafiri, untuk mengeluarkan kafir, tak perlulah. Tak perlu dah tambah pada ta'rif Abu Hasan tu. Fata'ammal titik, fata'ammal, maka hendaklah memperhati. Maknanya atas dua-dua ta'rif tersebut
sahihun, boleh berlaku. Kalau imam haramai pun sesuai, waktu jelah lah, tak perlu ditakwil kan. Tapi imam abu asal pun sah, tapi kena takwil sikit lah. Qauluhu la rabba ghairuh, tiada Tuhan selainnya. Khabarun, khabarula, khabarula mahzufun. Khabar la mana? La rabba, la rabba. Khabar di mana? Mahzufun. Wa taqdir la rabba ghairahu mawjudun, tiada Tuhan. Tiada Tuhan selainnya, Tuhan selainnya yang ada. La rabba ghairahu mawjudun, tiada Tuhan selainnya ada. Tuhan hak selainnya tak ada. Tak ada. Makna rabbun ghairuhu ghairu mawjud, Tuhan selainnya tak mawjud. La rabba, tiada Tuhan ghairuhu, khabar la mahzuf, atau la rabba ghairahu mawjudun, tiada Tuhan selainnya mawjud. Wa taqdir la rabba ghairahu mawjudun. Wal jumlatu, jumlah. Jumlah mana? Jumlah la rabba ghairahu. La rabba ghairahu tu musta'nifatun, jumlah musta'nifah. Ayat baru, mubtada' khabar baru. Bukan ataf, bukan apa. Tapi isti'naf bayaniyan, isti'nafan bayaniyan. Jumlah musta'nifah, jumlah baru, bukan jumlah ataf, tapi isti'naf bayani, jumlah yang nak menerangkan kepada sebelumnya. Apa itu isti'naf bayani? Wahuwal waqi'u fi jawabi su'alin muqaddarin, iaitu jawab yang duduk pada menjawab soalan yang ditakdirkan, soalan yang diandaikan. Ka'anna sa'ilan qala, seakan-akan ada orang berkata, bertanya. Qala lil musannif, berkata kepada musannif. Lima qasarta at-taufiqa, kenapa kamu hadkan taufik itu? Kamu menghadkan taufik ala kaunihi lillahi ta'ala, bahawa taufik itu milik Tuhan saja. Kenapa mu kata taufik itu milik Tuhan saja? Fa ajaba, maka menjawab musannih, bi annahu, bahawa sesungguhnya la rabba ghaira, tidak ada Tuhan selain daripadanya. Jawab dia. Nas'aluhu subhanahu, kita memohonkan. Kita memohonkan nas'aluhu subhanahu wa ta'ala, kami memohon akan Allah Ta'ala yang maha suci, maha tinggi. Ayat ja'alana, bahawa menjadikan kita, wa ahibbatana, dan kekasih-kekasih kami, indal mauti, ketika mati. Naltiki nabi kalimati syahadati, berkata-kata atau mengucapkan dengan kalimah syahadah. Alimi nabiha, hal keadaan kami mengetahui dah dan tahu dengan kalimah syahadah itu, yakin dengan kalimah syahadah itu. Qauluhu nas'aluhu subhanahu, kami memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ayya ja'alana, bahawa dijadikan kita, wa ahibbatana, dan kekasih-kekasih kita. Yuhtamalu annahu arada bidhamir, diihtimalkan, boleh diandaikan, bahawa musannih maksudkan dengan dhamir itu, fi dhalika, pada demikian itu. Arada bidhamir nafsahu, diri dia faqat. Nas'aluhu, kami, kami itu siapa? Kami ni makna saya lah. Jadi dia guna lafaz kami. Boleh jadi maksud dhamir itu dia, dia saja. Wa'ata bin nunil azamati, tapi dia buat datang dengan nun azmah. Nun azamah, tak? Lil mu'azzim nafsahu kan? Wa nun lil mutakallim wa ma'ahu ghairuhu awil mu'azzim nafsah. Nun itu untuk orang seorang, ada orang lain di belakang bersama dia, ataupun untuk membesarkan diri. Boleh jadi dia datangkan nun azamah. Kenapa? Li izhari ta'zimillahi lahu, dah tu bangga diri ke? Tak. Untuk menzahirkan, membesarkan Allah Ta'ala baginya. Allah Ta'ala membesarkan dia, Allah Ta'ala memuliakan, mengagungkan dia. Jadi, dia pun jadi mulialah. Bukan nak agungkan diri. Imtithalan li qawli Ta'ala, kerana mengikut dan juga berpandukan kepada
Qaulih ta'ala, firman Allah ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, adapun dengan nikmat Tuhan kau maka hendaklah kamu bercerita. Cerita boleh beritahu nikmat. Bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa la yunafihi, dan tidak menafikannya itu, anna maqamad du'a, bahawa tempat doa ini yaqtadi dhillata wal khudu'a, menuntut supaya merendah diri dan khudu' dan rendah hati. Patutnya gitulah. Patutnya menuntut doa ni kena merendah diri, kena tunduk. Tapi buat apa datang nu azmah tu? Nu azmah menunjukkan besar-besar. Kenapa? Tidak ada masalah. Itu tidak menafikan. Tidak menafikan bahawa doa memerlukan merendah diri. Kenapa? Li'anna syakhsa idza nazara li nafsihi, kerana seseorang kalau dia lihat pada diri dia, ihtaqaraha, dia akan bilang hina. Ihtaqaraha, dia akan bilang hina dirinya. Bin nisbati li'azamatillah, melihatkan kepada keagungan Tuhan. Kalau dia tengok ke diri dia, memang dia rasa hina. Tengok pada keagungan Tuhan, dia tak ada benda. Wa idza nazara li ta'zimillahi lahu 'azzamaha. Tapi kalau dia melihat kepada keagungan Tuhan, maka dia nampak bahawa besar dia. Besar sebab apa? Sebab dia hamba bagi Tuhan yang Maha Besar. Maka dia pun besar. Jadi ketika itu mungkin hal yang datang kepada musannif. Musannif menggunakan nun al-azamah kerana dia melihat kepada keagungan Tuhan, maka dia pun jadi agung. Ya, yeah? itu takwilan atau tafsiran lah. Apa niat musannif, Allah alam, tengok syarah dia. Jadi boleh jadi maksud tu musannif saja. Boleh jadi musannif doa untuk dia dan juga untuk orang lain. Itu jelaslah, tak ada masalah. Wa qaddama nafsahu, dan musannif mendahulukan diri dia. Ayya ja'alana wa ahibbatana, jadikan kami dan kekasih kami. Dia dahulukan sebut diri. Kenapa? Li hadithi ibda' bi nafsik thumma biman ta'u. Kerana hadis Nabi kata, mulakan dengan diri kamu, kemudiannya orang yang kamu nafakahkan. Man ta'u, orang yang di bawah nafakah kamu. Ini hadis bab lain, bab supaya beri nafakah kan. Tapi al-ibrah bi umumi lafzi, dia ambil dengan umum lafaz. Sini pun isti'nasan bihi, musannif pun mulakan doa dengan diri dia. Habis. Wa yuhtamalu annahu arada nafsahu wa ikhwanahu al-muslimin. Boleh jadi anda yang kedua, bahawa musannif maksudkan kami tu, makna diri dia dan saudara-saudaranya orang Islam. Kami memohon, kami tu makna dia dan diri dia. Tak pelik tak? Kalau kami orang kita sebut kami. Kalau bukan tak? Kami mari tu. Kami disebut. Wa huwa aula, dan itu lebih aula lah. Maknanya kita takwilkan bahawa nun ni musannif mendoakan bagi diri dia dan sahabat-sahabat dia orang Islam. Li anna du'a, kerana doa ma'at ta'mim, dengan diumumkan. Maknukan doa diri sendirinya, doa untuk orang ramai ni, aqrabu ilal qabul, lebih hampir untuk diterima. Sebab boleh jadi hok tukan doa tu tak apa berkat, tapi hok lain hok tidak doa sekali tu berkat, jadi berkat doa. Ha, terima. Mustajab doa. Wa alaihi, dan di atasnya, fa qauluhu, maka kata musannif, wa ahibbatana, atasnya alaihi ay ala anna annahu arada bi nafsahu wa ikhwanahu, ataupun nak ringkas, ala tafsiri sani, ala lihtimali sani, atas anda yang kedua. Mana anda yang bahawa nun tadi li mutakallim wa ma'ahu ghairu, bagi tuan hok bercakap bersamanya orang lain. Maka di atas yang kedua, qauluhu wa ahibbatana tadi, min adfil khasi alal am, jadi atakhah menjadi daripada mengatafkan sesuatu yang khusus atas sesuatu yang umum. Sebab apa? Moga-moga Allah menjadikan kami dan kekasih-kasih kami. Dah kami tu ramah dah. Kekasih kami tu. Tadi kami tu orang Islam secara umum. Ahibbatana khusus kekasih kami. Jadi diatahkan ahibbah yang khusus di atas na, menunjukkan umum orang Islam tu. Min babi atfil khas alal am. Nampak?
Wa nuktatuhu, apa nuktah, apa rahsia, apa rahsia musonif buat gitu, apa panjang-panjang sangat ni, cukup dah lah, ja'alana dah lah, sebut pula ahibatana, ada tambah lagi wajiranana wa ahlana wa asdiqana dah, apa nuktah di rahsianya, sebabnya husulul itnab, untuk menghasilkan itnab. Itnab tu makna an yakun al kalimah kathirah wal ma'na al qalil, lawan bagi ikhtisar. Ikhtisar makna al kalimah qalilah, al ma'na kathir fi kalimatin qalilah. Kalau ni al ma'na al qalil fi al kalimatil kathirah, makna sikit pada kalimah yang banyak. Jadi tujuannya untuk menghasilkan itnab, panjang, berjela-jela, berpanjang, al-matlubi fi maqami doa, yang dituntut pada maqam doa, pada maqam berdoa. Bila orang nak mitok ni, orang mitok ni biar panjang, nak buat tak? Sebab panjang tu tunjuk sungguh sikit, sungguh. Dah, sama lah nak doa, nak munajat dengan Tuhan ni, jangan sepatah dua, ya Allah, macam biasa. Supos kalau ya Allah, berilah khairul dunia wal akhirah. Amin. Biar molek panjang. Sebab apa? Sebab munajat ni Tuhan nak dengar suara hamba. Jadi panjang ditutup masa doa. Li hadithi, kerana hadis innallaha yuhibbul mulihina fi du'a. Allah Taala sayang, suka kepada orang yang mulihi min ilhah. Ilhah ni makna bersungguh-sungguh, bersangat-sangat meminta pada doa. Jadi orang bersungguh doa ni panjang lah. Nampak macam orang nak minta dekoh lah. Minta dekoh, minta ayah tolong saya, saya anak susah. Panjang yang cerita ni. Hai ni ni, tolong lah, tak ada boleh makan. Tak ada benda pun tak. Tapi panjangnya tu, sebab apa? Sebab sangat berkehendak. Wa indal mautina tekina wallahu ta'ala. Asal biar insyaAllah Ashura, habis pada Ashura. Habis pada Ashura.